Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin Nabi Muhammadin al-Mustafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ila alihi wa sahbihi ajma'in wa ila hadrati jami'il anbiya wal mursalin عليهم الصلاة والسلام وإلى حضرات جميع الأولياء والصالحين وجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات وإلى حضرات آبائنا وأمهاتنا وأجدادنا وجداتنا وعشيرتنا ومعلمينا ومن لهم حقوق علينا شكر لله لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا قول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أما بعد. Yang dimuliakan Tuan Pengerusi dan ahli-ahli jawatan kuasa masjid, yang berbahagia tuan-tuan imam, tuan-tuan bilal, tuan-tuan guru, ustaz-ustaz, ustazah-ustazah, pemimpin-pemimpin setempat, seluruhnya tuan-tuan, puan-puan, hadirin, hadirat muslimin, muslimat yang dirahmati Allah sekalian. Alhamdulillah, setinggi-tinggi kesyukuran kita panjatkan hadirat Allah Subhanahu wa taala. Kerana pada malam ini dengan izinnya, dengan limpah kurnianya, dengan kasih sayangnya, diberinya lagi kita kesempatan untuk berada dalam majlis ini. Mudah-mudahan keberadaan kita dalam majlis ini akan membawa keberkatan dalam hidup kita. Apabila hidup kita berkat, maka barulah layak Allah, layak kita menerima rahmat dari Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan ini dapat kita keselamatan dalam kehidupan di dunia dan juga kehidupan di akhirat kelak. Mudah-mudahan. Lebih lagi yang kita bicara ini ialah bab akidah. Bab akidah yang terpenting dalam segala ilmu yang ada, supaya kita diterima Allah sebagai hamba-hambanya. Apabila kita dapat penerimaan atau pengiktirafan dari Allah sebagai hamba-hambanya, balasannya tak lain tak bukan hanya syurga saja yang dinantikan oleh Allah bagi mereka-mereka yang diiktiraf sebagai hamba-hambanya. Fadkhuli fi ibadi, kata Allah, wadkhuli jannati, masuklah kamu ke dalam golongan hamba-hambaku dan masuklah kamu ke dalam syurga-syurgaku. Syurga ada 8 tuan-tuan. Yang nanti dijanjikan Allah bagi orang-orang yang beriman dan beramal saleh. Mudah-mudahan kita dapat ke 8 syurga itu. Yang pertama namanya Firdaus, yang tertinggi. Yang kedua namanya Adnin. Wa masakin thayyibatan fi jannati adn. Itu yang kedua, ya. Syurga yang kedua. Yang tiga namanya Ma'wa. Jannatul Ma'wa. Sebut betul-betul dengan makwa. Makwa lain. Makwa girlfriend. Makwa betul-betul. Makwa artinya mak saudara. Ini makwa.
Jannatul Ma'wa. Ya. Macam orang Kedah, macam orang Pinang. Tahu Jannatul Ma'wa lah, cari atas-atas dulu dah. Yang keempat namanya Darussalam. Tadi tu imam sama yang kita minta. Wa adkhilnal jannata Darussalam. Masuklah kami dalam syurga yang bernama Darussalam. Yang keempat. Yang kelima namanya Jannatun Na'im. Jannatun Na'im. Yang penuh dengan nikmat-nikmat. Yang kelima Jannatun Na'im. Yang keenam namanya Darul Jalal. Darul Jalal ataupun negeri agung. Agung semua sekali-kali, semuanya agung. Namanya Darul Jalal. Yang ketujuh namanya Darul Khuld ataupun Jannatul Khuld. Jannatul Khuld, yang kekal. Mudianya kekal, bahagianya kekal, kekuasaannya kekal, kerajaannya kekal, apa saja kekal berkah ya. Itu namanya Darul Khuld. Dan yang ke-8 namanya Darul Qarar atau Jannatul Qarar. Tenang aja, itu syurga. Dijanjikan oleh Allah bagi mereka-mereka yang beriman dan beramal soleh. Beriman artinya percaya dengan beriman yang 6 tu. Jangan ada syak, jangan ada zan, jangan ada waham. 100% percaya. Apa saja dalam rukun iman yang 6 tu. Kurang satu, batal. Dosa satu, kurang 0.0001, itu pun batal. Dia masih 100%. Kemudian beramal soleh. Amal soleh artinya apa saja kita buat ikut cara Islam. Itu namanya amal soleh. Whatever you do must be in accordance with the teachings of Islam. Kalau tidak, tak namanya amal soleh. Lain amal soleh Tuhan tak terima. Yang Islam saja Allah terima. Karena Allah dah istihar dalam Quran ya. Wa man yabtaghi ghayral Islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati minal khasirin, kata Allah. Barang siapa mencari satu cara hidup lain dari Islam, maka sekali-kali tidak diterima Allah darinya. Dan orang itu di akhirat nanti akan tergolong dalam golongan orang-orang yang rugi. Tak ikut Islam rugi. Kalau rugi masuk neraka. Neraka ada 7, sama tak? Yang mana nak? Yang pertama namanya Jahannam. Yang kedua namanya Jahim. Yang ketiga namanya Saqar. Yang keempat namanya Sa'ir. Yang kelima namanya Khutamah. Yang keenam namanya Hawiyah. Yang ketujuh namanya Lazah. Mana tak? Pilihlah 7 neraka yang diganti oleh Allah bagi orang yang ingkar, orang yang kufur kepadanya. Jadi kalau nak syurga mesti beriman dan beramal saleh. Kalau nak neraka tak apa, kufur dan maksiat. Itu Allah nyanyi ya. Walladzina kafaru wa kadzdzabu biayatina ulaika ashabun nar hum fiha khalidun. Dan mereka-mereka yang ingkar dan mendustakan ayat-ayat kami, mereka itulah yang menjadi penghuni-penghuni neraka. Kekal mereka di dalamnya selama-lamanya. Jadi pilih nak syurga pada jalannya, nak neraka pada jalannya. Lebih lagi kita bicara tentang ni, tentang akidah malam ni. Kita dah masuk pada rukun iman yang 6. Percaya kepada qadar dan qada. Siapa di kitab buka muka surat 226. Betul? 226 sampai di kitab ya. Akhir sekali saya datang ialah 10 bulan 5 tahun 22. Bulan 6 tak datang. Kerana apa? Kerana ada sebab lah saya cerita kan. Bulan 6 ya. Bulan 7 baru datang balik ya. Baik. Jadi qadar dan qada. Qadar dulu baru qada. Qadar itu ketentuan Allah Taala. Allah dah menentukan saya jadi saya. Allah dah menentukan tuan-tuan jadi tuan-tuan. Allah dah menentukan perempuan jadi perempuan. Itu qadar. Ketentuan dari Allah Taala. Qada apabila ketentuan itu dijadikan Allah dalam bentuk pelaksanaan, implementasi ketentuan Allah Taala itu. Macam malam ni Allah ada tentu bahawa ramai ni akan datang berada di masjid tu Tuan Besar Khadijah malam ni untuk mendengar ceramah dari saya. Itu ketentuan itu dari azali lagi. Bila sampai masanya tuan-tuan pun datang malam ni, saya pun datang malam ni, kita berceramah, kita berkuliah,
Itu berlaku qada Allah Taala. Sebelum ini ketentuan Allah Taala namanya qadar. Qadar. Bila qadar itu berbentuk implementasi, maka berlakulah qada Allah Taala. Tapi selalu sebut dalam kitab qada dulu, qada dan qadar. Tapi sebenarnya yang dulu qadar dulu, baru qada. Qada itu pelaksanaan qadar. Jadi baik. Kita baca yang ini sebab qada dan qadarnya. Kesimpulan daripada penjelasan Ibn Taymiyah, kita membicarakan seorang ulama namanya Ibn Taymiyah yang menjadi kontroversi. Ramai orang mempertikaikan Ibn Taymiyah ni, tapi kita tak layak untuk mempertikaikan ulama seperti ini. Ibn Taymiyah, kesimpulan daripada penjelasan Ibn Taymiyah ini jelaslah bahawa beriman kepada qadar Allah mengandungi 4 martabat. Qadar tu ketentuan Allah Taala. Ada 4 cara, 4 martabat, 4 tingkatan, 4 kategori. Yang pertama, beriman kepada ilmu Allah, bahawa Allah tahu aja apa yang terbaik untuk kita atau tak baik untuk kita. Allah tahu belaka tu. Ilmu Allah tu meliputi segala-galanya. Tak ada satu benda pun Allah tak tahu. Kita banyak yang tak tahu daripada yang tahu. Walau setinggi mana kelulusannya pun, lantak dia PhD ke, master ke, tapi ilmunya sikit. Kerana Allah kata apa? Wa ma utitum minal ilmi illa qalila. Dan aku tidak berikan kamu ilmu ni kan hanya sedikit aja. Tak payah act lah. Lantaklah dia PhD ke, dia master ke, dia BA ke, MA, tak kira. Ilmu kita ni sikit dibandingkan dengan ilmu Allah Taala. Allah tak ada yang dia tak tahu, semua dia tahu. Nama boleh sama, saya ada ilmu, Allah ada ilmu, tapi tak serupa. Ilmu saya ni sikit, komik, tapi ilmu Allah semua dia tahu. Ilmu kita ni, apa yang dia tahu? Susah apalah, berapa ada pokok keliling masjid. Masjid Ustaz Gajah ni ada berapa pokok? Dia cakap apa? Siapa tahu? Kalau tak bilang tak tahu pun. Tapi Allah tak payah bilang, dia tahu je. Itu berapa pokok? Besar. Kalau saya tanya berapa helai daun ada keliling masjid ni, pada di atas pokok-pokok tu, lagi tak tahu. Tapi Allah semua dia tahu. Tak ada benda yang tak tahu di sisi Allah SWT. Itu ilmu Allah. Jadi semua itu ilmu Allah yang sedia kala. Ilmu Allah tu bukan acquired. Kata orang putih acquired. Dia dulu tak tahu, lepas tu belajar-belajar baru tahu. Tak ada. Allah tak ada apa itu. Kita dulu tak tahu. Itu belajar-belajar baru tahu. Itu ilmu kita. Tapi Allah tak ada. Dari azali lagi dah ada. Yang mengetahui amalan-amalan manusia, apa saja kita buat semua Allah tahu. Di samping itu ada malaikat yang bersama dengan kita. Ya, wa inna 'alaikum lahafizin kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun. Sentiasa ada di sisi kamu 2 orang malaikat, seorang namanya kiraman, seorang namanya katibin. Kiraman itu artinya maha mulia, katibin itu artinya mencatat. Kedua mereka itu tahu apa saja yang kamu buat dalam dunia ini. Semua dalam pengetahuan kiraman katibin. Allah lagi tahu. Ya. Yang dalam dada kita Allah tahu, yang dalam fikiran kita Allah tahu. Kita banyak tak tahu. Ya. Nak makan lepas ini orang kita tak tahu. Apa kita nak makan lepas ini kita tak tahu. Saya tak tahu. Ya. Mungkin tak ada apa makan tu, berteruk sampai esok. Kita tak tahu. Mungkin mi ke, nasi ke, percanan ke, kita tak tahu. Apa yang ada di rumah kita tak tahu. Kalau tahu pun kadang-kadang tak makan. Kita tahu apa yang nak makan, kita simpan barang makan di rumah tu. Balik-balik tengok. Udah kita makan di tengah jalan bawahnya, di kedai ke bawah. Udah tak makan di rumah ya. Kita tak tahu apa yang kita makan. Tapi Allah semua tahu. Ilmu Allah tidak ada yang menghalangnya. Semua Allah tahu. Itu ta'alluqnya ta'alluq inkishaf. Pandangan tembus. Allah tahu lagi ya. Yang pertama, beriman kepada ilmu Allah yang sedia kala, yang mengetahui amalan-amalan manusia sebelum daripada mereka melakukannya. Sebelum kita buat Allah tahu dah. Tapi ini dia buat apa, nak pergi ke mana semua Allah tahu. Dan mau tidur ke tak mau tidur ke Allah tahu lagi tu. Atau langsung tak tidur ke, semua Allah tahu.
Itu pertama. Ini menurut ulama besar namanya Ibnu Taimiyah ya. Yang kedua, beriman dengan penulisan atau penetapan qadar itu di Lauh Mahfuz. Yang nulisnya bukan Allah, Allah perintahkan. Ya, qalam menulisnya. Sebelum dijadikan alam ini Allah perintah kepada qalam. Wahai qalam, tulis oleh kamu. Qalam bertanya, nak tulis apa ya Allah? Ya, jawab Allah, tulis apa yang akan berlaku pada makhluk-makhluk yang akan dijadikannya. Apa yang berlaku? Apa yang berlaku pada Haji Ibrahim? Lahir di mana? Sudah besar jadi apa? Ngajar di mana? Itu jadi guru. Jadi guru itu ketentuan Allah juga. Ngajar apa? Balikkan apa berlaku? Semua dia tahu. Kita tak tahu. Saya tak tahu apa yang berlaku. Hujan mana tahu? Kita tak tahu. Tak sebabah ke apa, tak tahu. Tapi Allah tahu lah ya. Itu semua pengetahuan itu dalam ilmu Allah. Sudah ditulis di Lauh Mahfuz jadi ditulis. Alam tu menulis apa saja ketentuan dari Allah di Lauh Mahfuz. Tulisan itu terserah kepada Allah SWT. Sama ada nak dilaksanakan atau tidak dilaksanakan. Kerana ketentuan itu ada dua jenis. Yang pertama dipanggil mubram. Mubram tu artinya dalam ilmu Allah Ta'ala. Allah saja yang tahu. Yang itu tak boleh diubah. Kerana dia dalam ilmu Allah Ta'ala. Allah saja yang tahu. Kita tak tahu. Yang kedua dia mungkin mu'allaqun. Bergantung kepada kehendak Allah. Kalau Allah hendak boleh dilaksanakan apa yang tercatat dalam Lauh Mahfuz. Lauh Mahfuz itu papan tulis. Papan tulis. Menulis qadar kita tu. Takdir kita semua ada tulis di Lauh Mahfuz. Kalau Allah hendak nak melaksanakan Lauh Mahfuz itu seperti mana yang dituliskan Lauh Mahfuz itu boleh. Itu kekuasaan Allah Ta'ala. Kalau nak ubah boleh. Allah saja yang tahu. Kita tak tahu. Kerana Allah berkuasa untuk mengubah takdir yang ada di Lauh Mahfuz. Bukan mesti ikut dah. Kerana itu ketentuan dari Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Itu sebab kita digalakkan berdoa. Mudah-mudahan doa itu akan mengubah takdir yang ditentukan Allah kepada kita. Di antaranya doa panjang umur. Doa panjang umur. Padahal umur kita dah tentu. Dah ditulis di Lauh Mahfuz tu. Umur dia sekian. Tapi kalau Allah hendak boleh dah dilanjutkan ya? Boleh ya. Ada satu cerita. Nabi Isa pernah berdialog, bercerita, bersembang dengan malaikat maut. Tengah bercerita-cerita tu, lalu satu orang kata malaikat maut, orang ni 3 hari aja umurnya, nak aku cabutlah nyawanya katanya. Dia kerja nyabut nyawa. Iya ke malaikat maut? Kata dia, Nabi Isa nanya. Kata malaikat maut tu. Rupanya malaikat maut tu orang kamu gajah. Kata. 3 hari lagi aku cabutlah nyawa tu. Tak adalah apa-apa berlaku. Balik masing-masing. Sedang selang beberapa bulan selepas itu, datang balik malaikat maut menziarahi Nabi Isa alaihissalam. Sembang balik, sembang. Lalu orang yang dikatakan akan dicabut nyawa 3 hari ini dah berapa bulan dah. Lalu orang tu juga. Nabi Isa pun mula. Kamu nipu aku ya, kata. Malaikat maut kamu nipu aku. Kata kamu 3 hari je umur kan, tengok nak. Elok aja kan. Jawab malaikat maut, aku malaikat mana reti nipu. Malaikat mana reti nak nipu, mana reti nak bantah perintah Allah. Kerana mereka itu sifatnya sentiasa taat dan patuh kepada Allah Ta'ala. La ya'sunallaha ma amarahum. Tak pernah derhaka dengan Allah tentang apa saja yang diperintahkan kepada mereka. Mana aku reti nipu, aku malaikatnya. Atas tengok, kenapa pula kamu kata 3 hari je ni dah bulan-bulan tak ada mati-mati lagi? Dia ni dulu minta berdoa kepada Allah, selalu menyambung silaturahim. Mana silaturahim yang putus disambungnya. Maka Allah panjangkan umurnya 30 tahun lagi. Itu ketentuan dari Allah. Itu namanya mu'allaqun, bergantung kepada kehendak Allah. Kalau Allah nak panjangkan, panjang. Sebab ada doa panjang umur, ada doa murah rezeki. Padahal rezeki itu dah tentu ya. Allah dah tentu rezeki kita. Tapi boleh dah ditambah? Boleh. Dengan kehendak Allah Ta'ala ya. Padahal Allah dah tentu tu. Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'ala Allahi rizquha.
Tidak ada yang melata di atas muka bumi ini melainkan baginya adalah rezeki yang ditentukan oleh Allah Taala. Tapi kalau Allah nak tambah rezeki boleh. Ya. Senang aja bagi Allah, tak ada susah ya. Itu yang kita selalu doa tu, Allahumma a'tina rizqan jadidan wa umran tawilan wa malan katsiran wa khairan qariba wa syarran ba'ida wa waladan salihan faizan fid dunya wal akhirah wa amalan maqbulan wa tijaratan lan tabur. Itu doa saya Ustaz. Allahumma a'tina rizqan jadida, ya Allah sentiasalah kamu perbaharui rezeki aku. Wa umran tawila, dan panjangkan umur aku. Wa malan katsira, dan banyakkanlah harta aku. Okey, wa khairan qariba, dan yang baik-baik itu dekat kepadaku. Wa syarran ba'ida, dan jahat-jahat itu jauhkan kepadaku. Jangan dekat. Yang jahat tu. Benda yang merosak jangan dekat kepadaku. Yang maksiat yang dekat kepadaku. Minta dengan Allah. Wa waladan salihah, anak-anak yang saleh. Saya tambah pula lagi. Wa waladan salihan faizan fid dunya wal akhirah. Itu saya tambah sikit tu. Anak-anak yang soleh yang berjaya dalam kehidupan di dunia dan di akhirat. Mudah-mudahan anak-anak saya itu dikabul dengan Allah doa saya itu. Berjayalah mereka dalam kehidupan dunia dan kehidupan di akhirat. Wa amalan maqbulan, dan amalan biar dikabulkan Allah Taala. Sembahyang diterima, puasa diterima, zakat diterima, sedekah diterima. Wirid diterima apanya. Minta dikabulkan. Wa amalan maqbulan wa tijaratan lan tabur, dan perniagaan yang tidak akan rugi selama-lamanya. Tak ada rugi. Berniaga dengan Allah mana ada rugi. Buat sikit Allah bagi banyak. Allah bagi. Yang bukan alih aja Allah bagi. Banyak mana Allah bagi. Puasa aja Allah bagi 5 fadilat. Kalau dia puasa hari itu. Naumu shaimi ibadatun. Tidur orang puasa itu adalah ibadah. Wa samtuhu tasbihun, dia diam je macam orang bertasbih, pahala tasbih. Sedangkan tasbih itu subhanallah tu kita sebut sekali je, pahalanya meliputi langit dan bumi. Bagi apa? Wa amalan wa amaluhu mudha'afun, dan amalannya diganda-gandakan lagi pahalanya. Itu janji Nabi tu. Hadis kursi tu dia ya. Setiap amalan kata Allah dalam hadis kursi akan kubalas daripada 10 hingga 700 kali ganda. Illa siyam, melainkan puasa. Bukan puasa tak ada, bukan 700, bukan 500. Fa innahu li wa ana ajzi bih, kata Allah. Puasa tu aku punya, dan aku yang menentukan berapa banyak ganjaran yang aku nak bagi orang yang puasa. Itu hadis kursi ya. Hadis kursi itu artinya mesejnya dari Allah, susun katanya dari Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu namanya hadis, bukan ayat Quran ya. Lagi apa? Itu yang ketiga. Yang keempat, wa du'auhu mustajabun, dan doanya dimustajab Allah. Mustajab itu artinya there and then, on the spot. Itu artinya mustajab. Kejap itu dilaksanakan oleh Allah Taala. Qabul lain. Qabul tu boleh lambat. Boleh dibagi Allah bagi yang lain, atau lebih baik daripada apa yang dia minta. Itu namanya qabul. Atau dia tak bagi di dunia ni, dia bagi di akhirat. Qabul juga. Dia suruh kita berdoa. Lagi wa du'ahu mustajabun, dan Rasul ajar kita apa doa nak dibaca di bulan Ramadan ni. Rasul ajar kita, Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Atau kalau seorang fa'fu anni, ya Allah, kamu adalah pengampun yang maha mulia. Kamu seronok benar mengampunkan dosa hamba-hamba kamu. Kalau dah seronok benar, ampunkan dosa kami. Itu doa diajar Rasulullah. Suruh kita buat doa apa itu. Wa dzunubuhu maghfirun, dan dosa-dosa mereka diampunkan. Itu kalau dia puasa, dosa diampunkan. Siapa tak nak dosa diampunkan, angkat tangan. Atau dia tak ada berdosa, angkat tangan. Ni saya nak tengok mana orang tak berdosa, nak angkat gambar mana rupa orang. Kita ni semua berdosa belaka ya. Jadi itu doa. Boleh mengubah nasib kita walaupun sudah tertulis di Lauh Mahfuz. Itu namanya apa? Namanya qadar. Qadar itu ketentuan dari Allah Taala, tapi boleh berubah kalau Allah kehendak. Bergantung kepada masyiah Allah. Itu yang ketiga. Baca tengok yang betul. Barisan beriman dengan masyiah Allah, dengan ketentuan Allah, dengan kehendak Allah. Masyiah itu kehendak Allah. Yang meluluskan, dan qadarnya yang meliputi segala-galanya. Allah apa saja kehendak dia lulus. Tak ada siapa yang boleh menghalangnya.
Kita banyak kita hendak tapi tak dapat. Banyak benda kita hendak. Kalau boleh mentokar tu biarlah Lamborghini ke, Porsche ke, Ferrari ke. Tapi tak boleh. Yang ada boleh beli kancil pun kancil lah. Jadilah. Setengah tu mentokar pun tak ada. Motor pun motor lah. Itu ketentuan dari Allah Subhanahu Wa Taala. Banyak benda kita hendak tapi tak dapat. Benda banyak juga benda yang kita tak hendak tapi kita tak boleh elak. Ya ke tak? Banyak benda kita tak hendak tapi tak boleh dielak. Dia datang juga. Ya ke tak? Siapa hendak darah tinggi angkat tangan? Siapa hendak kencing manis angkat tangan? Siapa hendak tua angkat tangan? Saya kalau boleh jangan tua. Tapi tua juga. Akhirnya siapa hendak mati angkat tangan? Siapa tak hendak ya? Tapi mati juga. Nak mati pun mati, tak nak mati pun mati. Bersedia untuk mati pun mati, lalai daripada mengingati mati juga. Dan taklah ainama takunu yudrikumul maut walau kuntum fi burujin musyayyadah, kata Allah. Di mana saja kamu berada, maut itu pasti akan menemui kamu walaupun kamu berada dalam mahligai yang teguh. Wherever you go, maut itu tetap akan menemui kamu. Kita kalau boleh nak lari daripada mati ya. Qul innal mautal ladzi tafiruna min. Katakanlah bahawa mati yang kamu nak lari-larinya itu mulaqikum, dia tetap akan berjumpa dengan kamu. Itu mati ya. Banyak benda tak ada tapi datang juga. Banyak benda tak tapi tak dapat. Gitulah seterusnya. Tapi Allah apa saja dia hendak, semua tak ada siapa yang boleh menghalangnya. Innama amruhu idza arada syai'an an yaqula lahu kun fayakun. Ya, apabila Allah berkehendak sesuatu perkara itu, Allah hanya bercakap jadi, maka jadilah apa yang Allah kehendaki itu ya. Dia qudrah Allah tu selari dengan iradah Allah. Apa yang Allah nak semua dapat. Dan apa yang Allah tak nak semua boleh dihalang oleh Allah Taala. Tak ada siapa yang boleh memaksa dia mengadakan sesuatu yang Allah tak nak ya. Itu beza antara kita. Banyak yang kita hendak tapi tak dapat. Banyak yang kita tak hendak tapi datang juga. Kencing manis datang, lemah jantung datang, darah tinggi datang, tua datang, gout datang, semua datang ya. Kita tak hendak tu tapi datang juga dia. Berbeza dengan Allah. Allah apa yang dia tak hendak, tak ada siapa boleh maksa dia. Itu yang ketiga ya. Beriman dengan masyiah Allah yang meluluskan, mesti lulus. Dan qadarnya yang meliputi segala-galanya. Qadar tu ketentuan meliputi segala-galanya. Umur dia, rezeki dia, masa dia, apa saja ketentuan tu Allah menentukannya. Itu yang ketiga. Yang keempat, beriman bahawa Allah lah yang mengadakan segala-galanya. Dan Allah lah mencipta dan yang lain adalah dicipta. Allah pencipta. Dipanggil Khaliq. Bukan Khaliq minum tu. Khaliq tu kha alif lam qaf. Khaliq, pencipta. Yang lain tu makhluk. Makhluk tu kan dicipta. Kita ni dicipta oleh Allah Taala. Bukan kita boleh mencipta diri sendiri. Allah mencipta kita tu. Alam ni semua selain daripada Allah, semua Allah yang menjadikannya. Matahari Allah menjadikannya, bulan Allah menjadikannya, bintang Allah menjadikannya, langit Allah menjadikannya, gunung Allah menjadi apa saja, whatever. Dalam alam ni semua Allah yang menjadikannya. Mana tahu Allah khabar. Allahul ladzi khalaqas samawati wal arda wa ma bainahuma. Allah dialah yang menjadikan langit dan bumi dan barang yang di antara keduanya. Semua Allah menjadikannya. Itu dipanggil makhluk. Yang dijadikan Allah dipanggil makhluk. Yang menjadikan itu creator ataupun pencipta. Itu Allah. Allah yang mencipta langit, Allah mencipta bumi dan Allah mencipta manusia, Allah menciptakan malaikat, Allah menciptakan jin, Allah mencipta syaitan, Allah menciptakan iblis, Allah menciptakan babi, Allah mencipta anjing dan sebagainya. Semua ciptaan dari Allah Subhanahu wa taala. Itu dipanggil makhluk ya. Beriman bahawa Allah lah yang mengadakan segala-galanya dan Allah lah pencipta dan yang lain adalah dicipta. Itu kenapaannya tu. Ini pendapat siapa ataupun ilmu siapa? Ilmu dari Ibnu Taimiyah. Ada pun pembahagian qadar. Qadar baik, qadar jahat. Ketentuan yang baik atau ketentuan yang jahat.
pembahagian qadar baik dan qadar jahat itu adalah hisbah. Nisbah tu bandingan ya. Adalah nisbah kepada manusia dan makhluk. Adapun nisbah kepada Allah, maka qadar itu semuanya adalah baik. Dari Allah semua baik. Allah jadikan orang cacat baik di sisi Allah. Allah jadi orang tu tempang kakinya, lumpuh, baik di sisi Allah Taala. Apa saja penyakit yang Allah datang tu baik tu di sisi Allah Taala. Yang kita ada yang kita rasa baik, ada yang kita rasa tak baik. Kalau kita sakit macam tak baiklah ya. Tapi di sisi Allah baik, ada hikmah yang kita tak tahu ya. Kepada Allah semua baik belaka. Adapun nisbah kepada Allah, maka qadar itu semuanya adalah baik, kerana kejahatan tidak dinisbahkan kepada Allah. Jangan dibandingkan kejahatan dengan Allah. Tak boleh dibandingkan. Allah bukan jahat ya. Tidak dibandingkan kejahatan apanya. Kalau ada kejahatan, ada rompakan, bukan Allah yang menentukannya ya. Allah menentukannya, tapi di sisi Allah bukan jahat. Kira baik begitu. Ada pembunuhan umpamanya, di sisi Allah ada hikmah yang kita tak tahu. Jangan mengatakan Allah ngapa jadi orang itu, ngapa Allah jadi orang kafir, ngapa Allah jadikan Yahudi itu berleluasa di seluruh dunia ni ya. Itu bukan kerja kita. Itu hak Allah Subhanahu wa taala. Baik, ilmu Allah terhadap masyiahnya, kehendaknya, itu kita tak tahu. Yang tahu Allah je yang tahu ya. Apa? Mengapa Allah jadikan seorang tu cacat? Mengapa Allah jadikan seorang tu buta? Mengapa Allah jadikan seorang tu pekak dan sebagainya? Kita tak tahu mengapa. Apa hikmahnya kita tak tahu. Yang tahu hanya Allah saja. Kerana Allah berkehendak demikian. Masyiahnya, penetapannya lagi dan penciptaannya terhadap makhluk adalah berdasarkan apa? Kemahabijaksanaan. Bijaksana Allah tu. Semua bijaksana. Dia jadi orang ni cacat, dia jadi orang ni lumpuh, dia jadi orang ni buta, dia jadi orang ni pekak, dia jadi orang ni sehat, dia jadi orang ni macam-macam ya. Semua Allah menentukannya. Kerana kebijaksanaan, kemahabijaksanaan, bukan bijaksana aja, maha bijaksana. Paling bijaksana. Keadilan, dan Allah Maha Adil. Rahmat. Rahmat tu artinya apa? Kasih sayang Allah. Allah kasihan dengan kita, itu bagi rahmat. Dan kebaikan Allah, kerana kejahatan tidak termasuk sedikit pun dalam sifat-sifat Allah. Tak ada. Sifat Allah semua sempurna belaka. Tak ada kejahatan, tak ada kekurangan, tak ada kecacatan ya, di sifat Allah. Dan perbuatannya semua ya. Sifat-sifat Allah tak termasuk dalam kecacatan, tak ada kejahatan, tak ada. Tidak termasuk sedikit pun dalam sifat-sifat Allah dan perbuatannya. Zat Allah yang maha tinggi tidak layak dengan sifat-sifat kekurangan. Yang kata Allah tu tak tahu, Allah tu kurang, Allah tu tak sempurna, tak ada. Allah tetap sempurna. Apa saja yang ada pada Allah sempurna belaka. Ilmunya sempurna, kekuasaannya sempurna, pandangannya sempurna, pendengarannya sempurna. Apa saja di sisi Allah semua sempurna belaka ya. Yang kekurangan tak ada pada Allah Taala. Kejahatan tak ada pada Allah Taala ya. Maka bagi Allah lah segala kesempurnaan yang mutlak. Yang mutlak tu the only one. Yang 100% ya. Tak boleh nak dipetikai lagi. Dan kemuliaan yang cukup. Itu Allah. Maha mulia, maha bijaksana, maha adil, maha pengasih, maha penyayang, maha mengetahui. Semua Allah tu maha belaka ya. Kemudian apa? Oleh yang demikian tidak harus dinisbahkan, seperti dikategorikan ya, ataupun digolongkan. Tidak harus dinisbahkan kejahatan secara tunggal kepada Allah Taala, bukan satu-satu ya. Jangan kita serang kepada apa, tetap dengan Allah tu menentukan kejahatan, tak ya. Dari segi kuasa memang dari segi kuasa memang Allah berkuasa untuk menentukan seorang itu jadi baik atau seorang itu jahat, seorang itu ahli neraka atau seorang itu ahli syurga. Tapi perbuatan daripada kita, salahnya salah kita, bukan Allah salah ya. Allah tak salah. Kerana dari kita. Sebab kadang-kadang dia ulama akhirnya mati kafir. Ada juga bersisa ulama akhirnya mati kafir. Jangan salahkan Allah, salah dia. Allah tak salah ya.
Jangan secara tunggal ditujukan, ditudin kepada Allah SWT ya. Kejahatan secara tunggal kepada Allah Taala, tetapi kejahatan harus termasuk di dalam umum ayat. Ya, umum ayat apa? Ayat yang dalam Quran apa ya? Wallahu khaliqu kulli syai'. Artinya apa? Maksudnya Allah adalah pencipta segala sesuatu. Yang baik pun Allah mencipta, yang jahat pun Allah cipta ya. Itu kehendak Allah. Kita tak tahu. Itu rahsia Allah. Kita yang tahu. Banyak benda-benda yang Allah rahsiakan ni. Ada 10 perkara yang Allah rahsiakan. Yang pertama Lailatul Qadar, Allah rahsiakan. Kita tak tahu bila berlaku. Ya. Yang kedua qadar, kita tak tahu apa ketentuan dari Allah Taala. Qada kita tak tahu. Itu ketentuan Allah Taala tu. Banyak, ada 10 perkara. Nantilah sampai masa kita akan cerita ya. 10 perkara yang dirahsiakan oleh Allah Taala. Lailatul Qadar, di antara nama-nama Allah mana yang paling di-specialize oleh Allah Taala, kita tak tahu. Allah yang tahu. Dalam Quran tu nama banyak. Ada 99 nama. Yang mana satu menjadi pilihan Allah Taala, kita tak tahu. Kemudian sembahyang 5 waktu tu, kita tak tahu yang mana yang utama, tak tahu. Subuh ke, zuhur ke, asar ke, maghrib ke, isyak, kita tak tahu. Cuma Allah sebut apa? Hafizu ala salatil wusta. Peliharalah kamu sembahyang ya, yang 5 waktu itu dan sembahyang yang pertengahan. 5 waktu itu boleh jadi sembahyang yang pertengahan, boleh jadi salatul wusta. Ya. Kalau isyak, pertengahan antara maghrib dengan subuh. Kalau subuh, pertengahan antara zuhur dan isyak. Kalau zuhur, pertengahan antara asar dan subuh. Kalau asar, pertengahan antara zuhur dan maghrib. Semua boleh jadi wusta belaka ya. Yang mana satu wallahu alam. Itu Allah rahsiakan. Kita tak tahu. Ya, itu rahsia dari Allah. Kemudian tarikh kematian kita tak tahu. Siapa tahu tarikh mati dia? Kata. Kadang-kadang bertahun-tahun dia terdeek. Tahu terdeek? Bagai dia tak kata bertahun-tahun tak mati-mati. Kadang-kadang dia sihat walafiat, sesudah dah mati je. Itu rahsia Allah Subhanahu Wa Taala. Begitu juga siapa yang Allah jadikan wali. Dia tak tahu. Wali itu sendiri dia tak tahu bahawa dia itu adalah wali. Kalau dia mengaku dia wali, dia bukan wali lagi. Allah yang tahu ya. Itu di antara 10 perkara yang Allah rahsiakan ya. Ini di antaranya itulah mengapa seorang tu Allah jadikan buta, mengapa yang tu Allah jadikan lumpuh, orang tu mengapa Allah jadikan pekak, mengapa seorang tu jadikannya bisu dan sebagainya. Itu Allah yang tahu, kita tak tahu. Ada hikmah, kita tak tahu. Tapi Allah tu maha tinggi. Perbuatannya pun maha sempurna. Zat Allah yang maha tinggi tidak layak dengan sifat-sifat kekurangan dan kejahatan. Maka bagi Allah lah segala kesempurnaan yang mutlak dan kemuliaan yang cukup. Cukup Allah, tak ada kekurangan langsung ya. Cukup sempurna. Oleh yang demikian tidak harus dinisbahkan, artinya dikategorikan kejahatan secara tunggal kepada Allah. Jangan. Tetapi kejahatan harus termasuk dalam umum. Dalam umum ayat yang kata wallahu khaliqu kulli Allah khaliqu kulli syai'. Allah itu adalah pencipta segala sesuatu. Semua Allah menciptanya. Dan harus nisbah kejahatan kepada sebab seperti firman Allah itu boleh. Qul a'udzu birabbil falaq min syarri ma khalaq. Katakanlah aku berlindung kepada Tuhan yang menguasai waktu subuh dan kejahatan makhluknya. Yang jahat makhluk bukan Allah ya. Aku berlindung dengan Allah yang mencipta waktu subuh dan minta lindung daripada kejahatan makhluk. Dan harus disebut kejahatan dengan tidak menyebut penciptanya. Kerana sebut kejahatan saja, makhluk itu jahat tapi tak sebut penciptanya. Kalau penciptanya Allah, tak ada kaitkan kejahatan dengan Allah Taala. Jangan dikaitkan ya. Min syarri ma khalaq, artinya dan daripada segala kejahatan yang dilakukan oleh makhluk. Dan harus disebut itu ya. Dan begitu juga seperti firman Allah Taala, wa anna la tadri asyarru
asyarru urida biman fil ard am arada bihim rabbuhum rasyada. Dan sesungguhnya kami, iaitu para jin, tidak mengetahui. Jin pun tak tahu, yang tahu Allah saja. Kami para jin tidak mengetahui dengan adanya penjagaan itu, apakah keburukan yang dikehendaki bagi orang yang di bumi, atau Tuhan mereka, atau Tuhan mereka menghendaki kebaikan bagi mereka. Yang tahu hanya Allah saja. Orang tak tahu, jin pun tak tahu, malaikat pun tak tahu. Yang tahu hanya Allah saja. Rahsia itu rahsia Allah saja. Sebenarnya Allah tidaklah menjadikan kejahatan semata-mata dari semua bentuk. Bukan semua jahat tak. Kerana hikmah dan kebijaksanaan Allah menafikan demikian. Oleh itu maka tidak boleh jadi dari pihak Allah menghendaki sesuatu perkara sedangkan perkara itu menjadi jahat. Itu bukan dari Allah, ya. Jangan dikaitkan kejahatan kepada Allah Taala. Menjadi jahat semuanya. Sedangkan perkara itu menjadi jahat kesemuanya. Dan tidak boleh juga Allah menghendaki sesuatu perkara sedangkan perkara itu menjadi maslahah. Jadi masalah ada hikmahnya, kita tak tahu. Di satu pihak yang lain saja. Maka di tangan Allah lah segala kebaikan. Semuanya di tangan Allah. Baiklah ke tu. Di sisi Allah baik. Di sisi kita aja ni jahat. Yang ni orang ni tempang, orang ni ke lumpuh, orang ni sakit dan sebagainya. Di sisi kita. Di sisi Allah semua baik-baik belaka. Ada hikmah, kita tak tahu, ya. Manakala kejahatan pula adalah berhasil kerana tidak dinisbahkan kepada Allah Ta'ala. Kalau dinisbahkan kejahatan itu kepada Allah, maka tidaklah menjadi jahat. Kalau dekat Allah tak ada jahat. Allah bukan jahat, ya. Dan kejahatan dari segi nisbah kepada penciptaan dan iradat Allah, maka tidaklah merupakan kejahatan. Kalau dari Allah dia bukan jahat. Dari manusia jahat, dari makhluk jahat, ya. Dengan Allah tak ada. Okey, oleh kerana dah bunyi cukup sekarang itu. Sebelum saya tutup, ada siapa-siapa nak bangkang? Any objection? Diam belaka. Okey, no objection betul. Any question? Bagi peluang. Tak ada juga. Kalau tak ada, alhamdulillah. Banggalah saya dapat murid-murid yang bijak-bijak belaka. Asal diajar dapat. Mana cari? Hanya ada di Masjid Puan Besar Khatijah, Batu Gajah. Sekian dulu, insya-Allah kita akan sambung lagi bab qadar dan qada ni. Banyak lagi ceritanya. Sikit lagi, bukan banyak-banyak. Yang tajuk ini kejap ni aja. Sikit lagi je. Nanti kita akan baca hujah orang-orang kafir tu dengan qadar, ya. Macam mana hujah orang kafir, ya. Tapi sikit lagi lah sebelum kita baca yang tu. Sekian dulu tuan-tuan dan puan-puan. Salah silap minta ampun, minta maaf. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim.